Children, welcome to day 18. Our lesson. Letter I. The sound is E. E. Say it again, children. E. E. T. P. E. T. Pit. Pit. M. E. T. M. E. T. Mit. Mit. E. T. E. T. Hit. Hit. Egg. P. Egg. Pig. Pig. W. Egg. W. Egg. Wig. Wig. D. Egg. D. Egg. Dig. Dig. T. E. P. T. E. P. Tip. Tip. S. E. P. S. E. P. Sip. Sip. T. E. M. T. E. M. Tin. Tin. B. E. M. B. E. M. Bin. Bin. P. E. M. Pin. T. E. Tin. E. N. Bin. Pin. Tin. Bin. W. E. G. Wig. P. E. G. Pig. B. E. G. Big. Wig. Pig. Big. Let's read more, children. Pig. Wig. Big. Dig. It's your turn. Now it's your turn, children. Good job. Pin, tin, bin, win. It's your turn, children. Good job. Hit, meet, hit, fit. Your turn. Good job.